Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wala akibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم Amma ba'du. Muslimin dan muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian. Alhamdulillah ta'ala, kita memanjatkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan keizinan daripadanya, kita dapat sama-sama bertemu pada malam Jumaat yang mulia ini. Mudah-mudahan pertemuan kita mendapat keberkatan, rahmat dan juga keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Terima kasih pada semua yang bersama pada malam ini di Facebook dan juga di TikTok. Seperti biasa, teruskan share, teruskan menonton, teruskan bersama sehingga tamat siaran kita pada malam ini, insya-Allah. Mudah-mudahan apa yang disebut oleh Imam Asy-Syafi'i, malam Jumaat adalah antara malam-malam yang dimustajabkan doa oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi marilah kita mengambil ruang kesempatan ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kebaikan dan menerima segala ibadah kita, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Baik, pada semua sahabat di Facebook dan juga di ruangan TikTok ini, insya-Allah sebentar nanti kita akan sama-sama membacakan surah Yasin. Saya akan bacakan dan kita sama-sama ikutlah, insya-Allah. Bacaannya macam biasa, jangan terlalu laju dan jangan terlalu perlahan. Kita baca orang kata sedang-sedang je lah, insya-Allah. Dan yang kedua, selesai bacaan Yasin, kita akan buat tahlil arwah, insya-Allah. Dan kemudian kita tutup dengan doa lah, ya, dengan doa penutup, insya-Allah, doa tahlil dan sebagainya. Jadi seperti biasa, pada sahabat, kita niatkanlah bacaan Yasin kita pada malam ni untuk arwah-arwah, untuk arwah-arwah mungkin mak ayah kita, adik-beradik kita, suami isteri kita, pasangan hidup kita, anak-anak kita yang telah pergi meninggalkan kita. So kita niatkan bacaan Yasin pada malam ini untuk mereka. Nah, itu yang pertama lah. Dan yang kedua, dengan keberkatan surah Yasin ini juga, mudah-mudahan semua anak-anak, adik-adik kita yang akan menduduki SPM pada minggu hadapan, kita doakan mereka supaya sihat pada hari peperiksaan, dapat menjawab soalan-soalan dengan jawapan yang sempurna. Dan akhirnya nanti
apabila keluarnya keputusan itu, mereka akan dapat kejayaan yang diidamkan, yang gilang gemilang insya-Allah. Dan yang ketiga, kita doakan juga dengan keberkatan Yasin ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala akan melenyapkan COVID-19 ini insya-Allah. Allah akan lenyapkan COVID-19 daripada dunia pada hari ini. Dan alhamdulillah, kita dah tengok trend dalam 3-4 hari ini kesnya menurun, 2,000 lebih, tapi kes sembuhnya 5,000 lebih. Alhamdulillah. Mudah-mudahan di sana ada penurunan yang lebih hebat lah, insya-Allah selepas daripada ini. Baik. Jadi kepada semua sahabat Facebook dan sahabat TikTok, cuma yang TikTok ni saya tidak pastilah sama ada saya sempat nak tengok. Cuma yang biasa saya akan tengok dekat Facebook lah. Jadi kalau ada nama-nama arwah, boleh letakkan mengikut susunan nombor lah, untuk memudahkan saya baca. Tapi mungkin untuk TikTok ni saya rasa agak susah sedikit. Saya minta maaf. Mungkin saya akan baca nama-nama yang ada di Facebook lah. Namun saya akan doakan juga untuk nama-nama yang disenaraikan di ruangan komen di TikTok juga, kita akan sebut secara umum insya-Allah. Jadi kalau tidak ada gangguan, tidak ada technical, insya-Allah nama-nama itu akan saya bacakan ketika doa nantilah, ya, doa penutup insya-Allah. Baik. Kalau semua sudah bersedia, mana yang tak boleh baca, dengar ajalah, ya, kita dengar sama-sama. Yang mana dah hafal boleh terus baca, insya-Allah baca bersama-sama. Mudah-mudahan akan dipermudahkan Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah. Tak apa Aurora, boleh sambung kerja insya-Allah, tak ada masalah. Astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. إلى حضرة سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وكافة الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والكربين وإلى سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وإلى بقية الصحابة أجمعين وخصوصا إلى روح المرحوم حجي محمد ناصر بن عبد الله وحجة هند بنت حسين وحجي سعيد بن أجي وحجة صوفيا بنت أوام أسنه بنت محمد نصير حسمه بنت محمد نصير نصر الدين بن محمد نصير نوريني بنت بحرين شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم
لِتُنذِرَ قَوْمًا مَّا أُنذِرَ آبَاؤُهُمْ فَهُمْ غَافِلُونَ لَقَدْ حَقَّ الْقَوْلُ عَلَى أَكْثَرِهِمْ فَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ إِنَّا جَعَلْنَا فِي أَعْنَاكِهِمْ أَغْلَالًا فَهِيَ إِلَى الْأَذْقَانِ فَهُمْ مُكْمَحُونَ وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ إِنَّمَا تُنذِرُ مَنِ اتَّبَعَ الذِّكْرَ وَخَشِيَ الرَّحْمَنَ بِالْغَيْبِ فَبَشِّرْهُ بِمَغْفِرَةٍ وَأَجْرٍ كَرِيمٍ إِنَّا نَحْنُ نُحْيِي الْمَوْتَى وَنَكْتُبُ مَا قَدَّمُوا وَآثَارَهُمْ وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ إِذْ جَاءَهَا الْمُرْسَلُونَ إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وَمَا أَنزَلَ الرَّحْمَنُ مِن شَيْءٍ إِنْ أَنْتُمْ إِلَّا تَكْذِبُونَ قَالُوا رَبُّنَا يَعْلَمُ إِنَّا إِلَيْكُمْ لَمُرْسَلُونَ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذِي فَطَرَنِي وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ أَأَتَّخِذُ مِن دُونِهِ آلِهَةً إِن يُرِدْنِ الرَّحْمَنُ بِضُرٍّ لَّا تُغْنِ عَنِّي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا وَلَا يُنقِذُونَ إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزل
nazzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundim minas sama' wa ma kunna munzilin in kanat illa sayhatan wahidatan fa idza hum khamidun ya hasratan 'alal 'ibad ma ya'tihim mir rasulin inna kanu bihi yastahzi'un alam yaraw kam ahlakna qablahum minal quruni annahum ilayhim la yarji'un وَإِن كُلٌّ لَّمَّا جَمِيعٌ لَّدَيْنَا مُحْضَرُونَ وَآيَةٌ لَّهُمُ الْأَرْضُ الْمَيْتَةُ أَحْيَيْنَاهَا وَأَخْرَجْنَا مِنْهَا حَبًّا فَمِنْهُ يَأْكُلُونَ وَجَعَلْنَا فِيهَا جَنَّاتٍ مِّن نَّخِيلٍ وَأَعْنَابٍ وَفَجَّرْنَا فِيهَا مِنَ الْعُيُونِ لِيَأْكُلُوا مِن ثَمَرِهِ وَمَا عَمِلَتْهُ أَيْدِيهِمْ أَفَلَا يَشْكُرُونَ سُبْحَانَ الَّذِي خَلَقَ الْأَزْوَاجَ كُلَّهَا مِمَّا تُنبِتُ الْأَرْضُ وَمِنْ أَنفُسِهِمْ وَمِمَّا لَا يَعْلَمُونَ وَآيَةٌ لَّهُمُ اللَّيْلُ نَسْلَخُ مِنْهُ النَّهَارَ فَإِذَا هُمْ مُظْلِمُونَ والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم للشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين
ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون ألم أحد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون
واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم استغفر الله العظيم إنه هو الغفور الرحيم أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وبها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين برحمتك يا أرحم الراحمين فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Alhamdulillahi Rabbil Alameen Hamdal Hamidin Hamdan Shakirin Hamdan Na'imin Hamdan Yuafi Ni'amahu Wa Yukafi'u Mazidah
Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka a'lad darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayati min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Subhanaka la nusi thana'an 'alayka kama athnayta 'ala nafsik. فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصلي وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين اللهم اجعل وأوصل وتقبل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما حللناه من لا إله إلا الله وما استغفرناه وما قلناه من يا الله وما صليناه على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في هذه الساعة المباركة هدية منا واصلة ورحمة منك نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدمها ونهديها إلى حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح أزواجه وأصحابه والتابعين والتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اجعله فكاكا لهم من النار ونجاة لهم من النار وفداء لهم من النار وسترا لهم من النار اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم ثم ثوابا مثل ثواب ذلك مع مزيد برك وإحسانك إلى من اجتمعنا هاهنا بسببهم وخصوصا إلى روح المرحوم حجي محمد ناصر بن عبد الله وحجة هند بنت حسين حجي سعيد بن أجي حجة صوفيا بنت أوان حسمه بنت محمد نصير حسنه بنت محمد نصير حبيبه بنت محمد نصير نصر الدين بن محمد نصير Nuraini binti Baharin, Fatimah binti Sulung, Jamilah binti Tapung, Esah binti Ali, Muhammad Khan bin Nurdin, Sahar Banu binti Muhammad Hazmah, Zaitun bin Maidin, Abdul Wahab, Cepah binti Man, Osman bin Mat, Hezan bin Samsudin, Siti Nur Maisarah, Dahlan bin Haji Hanan, Nur Azaha bin Daud,
Haji Harun bin Alang Muntil, Hajah Zawiyah binti Basir, Ridwan bin Harun, Dasimah Mak Suki, Mak Zum Ibrahim, Siti Fatimah, Rapiah Rosman, Rosnah Mak Zainuddin, Abdul Ghani, Zainal Abidin Nasim, Nur Aisyah, Mat Rasidi bin Haji Mat Nur, Ahmad Mazri bin Sha'ari, Roslan bin Mat Husin, Ma'idin bin Lebaiteh, Wan Hasan bin Wan Yusuf, Cik Embun bin Man, Fatimah bin Timat, Abdul Aziz bin Yunus, Muhammad bin Cik Mahmud, Saudah binti Jusuh, Jainab binti Samad, Cik Ani bin Muhammad, Suhaidi bin Muhammad, Rubi'ah binti Abdul Aziz, Nur Aniza binti Razali, Raja Amir Iskandar bin Raja Azlan, Haji Muhammad bin Haji Mansur, Hajah Fatimah binti Pelawang, Haji Sani bin Jari, Hajah Juminah binti Isnin, Haji Zainal Abidin bin Zakaria, Hajah Hasmah binti Haji Yusuf, Hajah Minah, Hajah Sarah, Salamah Natrah Ramlah, Muhammad Arifin bin Zainal Abidin, Munasiah binti Ngahmamat, Abdul Rahman bin Din, Cik Sapura binti Mat Zain, Yunus bin Tijah, Senawi bin Hawa, Muhammad Nur, Ismail, Aisyah, Zaliah bin Rokiah, Haji Arsyad bin Awang, Hajah Fatimah binti Omar, Haji Mat Lelah bin Jonit, Hajah Maryam binti Lebar, Ahmad bin Ibrahim, Halimah binti Abdullah, Muhammad Azlan bin Muhammad Yusuf, Saleh bin Ibrahim, Zainab binti Husin, Sa'amah binti Osman, Minah binti Abdullah, Sarah binti Abdullah, Abu Bakar bin Ahmad, Hamisah binti Arsyad, Abdul Kadir bin Abbas, Abdul Rahman bin Samsudin. Mat Anjang Mamat, Im bin Sidi, Rosidah binti Mat, Ismail bin Sidi, Siti Zahra, Abdul Ghani, Haji Pandak Jaafar bin Haji Harun, Hajah Hafiah binti Muhammad Hanafiah, Nur Hasnah binti Haji Pandak Jaafar, Nur Fazila binti Haji Pandak Jaafar, Haji Jamaluddin bin Rashid, Haji Suhaimi bin Haji Jamaluddin, Abdul Rahman bin Abdul Aziz, Yusaini bin Haji Kamaruzaman, Saidi bin Haji Said, Martamah binti Satam, Sa'yun bin Hasan Alwi, Mat Rasidi bin Haji Matno, Ahmad Mazri bin Sha'ari, Roslan bin Muhammad Husin, Ramlah Atun Muhammad Abdul Ghani, Misiran Tarjo, Muhammad Hanafi bin Zulkifli, Juma binti Arsyad, Harun bin Pi'i, Hasan bin Ali, Haji Ghafur bin Laklang, Hajah Rafi'ah binti Haji Ghafur, Hajah Rohayati bin Haji Abidin, Siti Rahdi binti Sainaban, Haji Mas'ud bin Haji Ahmad, Hajah Aminah binti Haji Ahmad, Hajah Nafisah binti Ibrahim, Haji Atan bin Kadir, Haji Zailan bin Haji Rosdi, Haji Sharif bin Haji Jiman, Rosdi bin Samin, Haji Jiman, Hajah Kalsum bin Radiman, Hajah Fatimah binti Kar, Maskiah binti Ahmad, Haji Mahadi bin Haji Yusuf, Hamidah binti Mat Koris, Idris bin Mahadi, Muhammad Safwan bin Sahidin, Haji Sanusi bin Yahya, Hajah Isah binti Haji Ngasri,
Hajah Isah binti Haji Nasri, Aminah binti Abdullah, Jamilah binti Abdullah, Zaleha binti Arba'in, Roslan bin Hussein, Hasnah bin Ma'isa, Ma'isa bin Awang, Sa'ad bin Ishaq, Cik Nen binti Bakar, Hamidah binti Sa'ad, Muhammad Naim bin Sa'ad, Muhammad Khair bin Cik Pa, Agus Salim bin Sa'imin, Muhammad bin Ghazali, Abdul Sahab bin Muhammad Ali, Mak Yusuf bin Muhammad, Nuraini binti Mak Yunus, Nyaliah atau Saniah binti Sakiman, Zahari bin Abdullah, Putih bin Ahmad, Abdullah bin Ayub, Khatijah binti Abdullah, Muhsin bin Daud, Haji Masali bin Muhsin, Haji Bujang bin Mansur, Abang Mustafa bin Abang Sapawi, Daud bin Haji Bujang, Arifin bin Kaima, Masina binti Udin, Tayyibah binti Ahmad, Hajah Zaleha binti Muhsin, Hajah Nusnaini binti Haji Muhammad, Hajah Hajijah binti Mat. Zulina Sharif, Alia Afrina, Muhammad Akhir bin Zailan, Haru Sasaki, Muhammad Afif Adri bin Zailan, Muhammad Zikri bin Zailan, wa usulihim wa furu'ihim wa man yantasibu ilayhim ajma'in برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انقلهم من ضيق القبر واللحود إلى جنتك جنات الخلود إلى ظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا يا أرحم الراحمين اللهم أنزل رحمة والمغفرة والهداية والنور على أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين Ya Allah, Tuhan kami, ampunkan segala dosa kedua ibu bapa kami, Ya Allah. Dosa kedua ibu bapa mertua kami, Ya Allah. Dosa adik-beradik saudara mara kami, Ya Allah. Dosa jiran-jiran dan sahabat handai kami, Ya Allah. Dosa seluruh para alim ulama, para asatizah, tuan-tuan guru kami, Ya Allah. Dosa para pemimpin kami, Ya Allah. Ya Allah, Tuhan kami, permudahkan segala urusan hidup kami di dunia ini, Ya Allah. Lebih-lebih lagi urusan hidup kami di negeri akhirat nanti, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, di kalangan kami ada anak-anak yang akan menduduki peperiksaan SPM pada minggu hadapan, Ya Allah. Kau berilah kesihatan yang terbaik buat mereka pada hari peperiksaan mereka nanti, Ya Allah. Lapangkan dada mereka, Ya Allah. Tenangkan jiwa mereka, Ya Allah. Kuatkan daya ingatan mereka, Ya Allah. Kau permudahkanlah urusan mereka untuk menjawab soalan peperiksaan dengan sebaiknya, Ya Allah. Dan akhirnya nanti kau memberikan keputusan yang terbaik dan cemerlang buat anak-anak kami semua, Ya Allah. Ya Allah, Tuhan kami, di kalangan kami ada yang akan membuat swab test pada esok hari, Ya Allah. Mudah-mudahan keputusannya adalah negatif, Ya Allah. Ya Allah, Tuhan kami, di kalangan kami masih ada yang menanggung sakitnya COVID-19, Ya Allah. Kau berikanlah kesembuhan pada mereka, Ya Allah. Sabarkanlah mereka, Ya Allah. Berilah kekuatan jiwa, rohani dan jasmani kepada mereka dan ahli keluarga mereka, Ya Allah. Ya Allah, Tuhan kami, di kalangan kami masih ada yang menanggung kesakitan, Ya Allah. Kepelbagaian jenis penyakit yang melanda diri kami, Ya Allah. Kau berilah kesembuhan pada kami dengan kadar yang paling segera, Ya Allah. Agar kami dapat sihat kembali seperti sedia kala, Ya Allah.
Ya Allah Tuhan kami, Kau angkatlah COVID-19 di atas muka bumi ini, Ya Allah. Lindungilah kami semua daripada wabak COVID-19 ini, Ya Allah. Selamatkan ahli keluarga kami, jiran-jiran kami, saudara kami, ipaduai kami daripada COVID-19 ini, Ya Allah. Ya Allah Tuhan kami, ampunkan dosa kedua ibu bapa kami, Ya Allah. Lapangkan kubur mereka, Ya Allah. Jadikan kubur mereka seperti taman-taman syurga-Mu, Ya Allah. Janganlah Engkau jadikan kuburan mereka seperti kawah-kawah neraka-Mu, Ya Allah. Dan Kau masukkanlah ibu bapa kami dan ibu bapa mertua kami ke dalam syurga Firdaus-Mu nanti, Ya Allah. Ya Allah Tuhan kami, tambahkan ilmu pengetahuan di dalam dada kami, Ya Allah. Tingkatkan akhlak dan kebaikan perangai-perangai kami, Ya Allah. Berilah kami istiqamah dalam urusan agama kami, Ya Allah. Berilah kekuatan dan tunjukkanlah jalan-jalan kebaikan kepada kami, Ya Allah. Ya Allah Tuhan kami, khasnya buat Dr. Faiz sekeluarga yang berada di Kuching, Sarawak. Mudah-mudahan Kau berikan kekuatan pada mereka semua sekeluarga, Ya Allah, agar dapat menyesuaikan diri dengan persekitaran yang baru, suasana bekerja yang baru dan rakan-rakan yang baru di sana nanti, Ya Allah. Mudahkanlah urusan kehidupan mereka sekeluarga di sana, Ya Allah, demi untuk menegakkan agama-Mu, Ya Allah. Demi untuk membantu masyarakat seluruhnya, Ya Allah. Mudah-mudahan mereka menjadi frontliner yang terbaik di atas muka bumi ini, Ya Allah. Ya Allah Tuhan kami, mudahkanlah urusan anak-anak isteri suami kami, Ya Allah. Mudahkanlah urusan sahabat-sahabat kami, Ya Allah. Mudahkanlah urusan jiran tetangga kami, Ya Allah. Ya Allah Tuhan kami, hanya satu yang kami mohon padamu, Ya Allah. Pada hari kematian kami nanti, Ya Allah, Kau ampunkanlah segala dosa-dosa kami, Ya Allah. Kau ampunkanlah segala dosa-dosa kami, Ya Allah. Kau ampunkanlah segala dosa-dosa kami, Ya Allah. Sekiranya Engkau tidak mengampunkannya, Ya Allah, kepada siapa lagi kami ingin mengadu dan memberikan harapan, Ya Allah. Hanya kepada Engkau lah yang Maha Pengampun lagi Maha Penyayang, Ya Allah. Ampunkan segala dosa-dosa kami, Ya Allah. Dosa-dosa kecil, dosa-dosa besar kami, Ya Allah. Dosa yang kami sengaja dan dosa yang tidak kami sengajakan, Ya Allah. Dan juga pada hari kematian kami nanti, Ya Allah, Kau redalah ke atas jasad dan roh kami, Ya Allah. Redalah ke atas jasad dan roh kami, Ya Allah. Dan Kau masukkanlah kami ke dalam syurga Firdaus-Mu nanti, Ya Allah, bersama dengan Nabi kesayangan kami, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban. Wabalighna Ramadan ya akramal akramin. Ya Allah Tuhan kami, kami merindui Ramadan seperti dulu-dulu, Ya Allah. Mudah-mudahan pada kali ini kami dapat menikmati solat tarawih di surau dan masjid berhampiran kediaman kami, Ya Allah. Kalau Tuhan yang Maha mendengar, Ya Allah, lagi Maha memakbulkan doa-doa kami, Ya Allah. Kami mengetahui kami tidak layak untuk meminta-minta kepada-Mu, Ya Allah. Dan kami menadahkan kedua tangan kami yang hina dan berdosa ini, Ya Allah, di atas permintaan Engkau di dalam Al-Quran agar kami berdoa kepada-Mu, Ya Allah. Lantaran itu kami berdoa juga kepada-Mu, Ya Allah, walaupun kami berasa tidak layak untuk melakukannya, Ya Allah. Perkenankan doa-doa kami, Ya Allah. Pemudahkan urusan hidup kami, Ya Allah. Bantulah kami untuk melangsaikan segala hutang piutang kami, Ya Allah. Bantulah kami dalam agama-Mu, Ya Allah. Berilah hidayah pada kawan-kawan kami yang masih jauh daripada Islam, Ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم الحمد لله تعالى شكر kepada Allah Subhanahu wa Taala kita dapat menyelesaikan pembacaan tahlil arwah, bacaan Yasin tadi, kemudian tahlil arwah dan seterusnya doa selamat. Ya, dan saya minta maaf banyak-banyak, mungkin ada senarai nama-nama yang keciciran, yang saya terlepas pandang, yang mungkin sahabat pun terlambat masukkan tadi. Jadi saya minta maaf. Namun kita dah baca kesemuanya insya-Allah, dan Allah Maha mengetahui niat-niat dan hajat kita masing-masing. Insya-Allah mudah-mudahan pada malam Jumaat yang penuh kemuliaan dan keberkatan ini, Allah Subhanahu wa Taala akan memakbulkan doa-doa kita. Insya-Allah kita letak sangkaan baik. Mudah-mudahan Allah menerima dan memakbulkannya insya-Allah. Ustaz ucapkan terima kasih pada semua yang bersama pada malam ini di TikTok, di Facebook, baik daripada Malaysia, daripada Singapura yang selalu support kita, daripada Indonesia juga, dan ada sahabat kita Kak Ida tadi daripada Liverpool. Mudah-mudahan Allah memudahkan urusan kita semua insya-Allah. Dan untuk geng TikTok, tunggu sekejap, sekejap lagi Ustaz sambung sikit aja. Dan untuk sahabat di Facebook, juga di TikTok, insya-Allah besok macam biasa hari Jumaat malam pukul 9 suku, macam biasa kita ada live untuk kuliah kita lah, insya-Allah malam besok jam 9 suku malam insya-Allah. Jadi terima kasih bersama saya pada malam ini, mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.